Syahidan Cetus Kecoh, cadang parlimen ditutup. Ahmad Maslan sindir pembangkang minta peruntukan tetapi tidak sokong. AGC tutup kes dakwaan PM campur tangan SPRM. KPDN catat kes rasuah tertinggi 3 tahun berturut. Jakim arah MFW henti guna label Muslim Choice dan Sudan Puji Malaysia, simbol solidariti Islam sejati. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Nextstep News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Nextstep Malaysia. Sidang Dewan Rakyat hari ini menjadi tegang selepas Ahli Parlimen Arau Syahidan Kasim mencetuskan kekecohan dengan mencadangkan agar Parlimen ditutup kerana didakwa gagal menjadi institusi bebas dan berwibawa. Ketika membahaskan Rang Undang-Undang Perbekalan 2026 di peringkat jawatan kuasa, Syahidan menyatakan rasa kecewa terhadap prestasi Parlimen yang menurutnya tidak mencerminkan taraf institusi perundangan bertaraf dunia. Kenyataan itu segera mencetuskan reaksi daripada Ahli Parlimen Jelutong, RSN Andrea yang bangun membantah dan menyifatkan dakwaan syahidan sebagai biadab serta tidak sopan. Raya turut mengingatkan bahawa Parlimen merupakan simbol demokrasi yang dirasmikan oleh Yang di-Pertuan Agong dan tidak wajar dijadikan bahan sindiran. Bagaimanapun, Syahidan tidak berdiam diri dan membalas dengan nada sinis agar raya tidak menyebok, sekaligus mencetuskan suasana panas dalam Dewan. Imbalan Speaker Ali Lau kemudiannya campur tangan untuk menenangkan keadaan dan meminta raya mengemukakan usul secara rasmi berhubung kenyataan Syahidan bagi tindakan lanjut. Timbalan Menteri Kerja Raya Ahmad Maslan menyindir sikap wakil rakyat pembangkang yang meminta pelbagai peruntukan pembangunan di kawasan mereka namun tidak menyokong belanjawan 2026. Beliau memberikan reaksi itu kepada soalan tambahan Muhammad Islahuddin Abbas PN Mersing mengenai perancangan kementerian menaik taraf jalan termasuk cadangan penyambungan lebuh raya dari Senai Dasaru ke Mersing serta lebuh raya Pantai Timur 4 LPT 4 dari Pekan ke Mersing selain status terkini projek Bypass Mersing. Semalam, Dewan Rakyat meluluskan Rang Undang-Undang Perbekalan Belanjawan 2026 Peringkat Dasar menerusi undi belah bahagian yang menyaksikan 120 ahli parlimen bersetuju, 67 tidak bersetuju dan 35 tidak hadir. Sementara itu, Ahmad berkata, Kementerian Kerja Raya sentiasa berusaha menaik taraf lebuh raya dan jalan utama di Johor sebagai persediaan menghadapi pelaksanaan Zon Ekonomi Khas Johor Singapura JSSEZ yang dijangka merancakkan pertumbuhan ekonomi serta aliran trafik di kawasan itu. Ahmad berkata Kementerian Ekonomi, Kementerian Keuangan dan Kementerian Kerja Raya telah memberikan kelulusan kepada sejumlah projek di bawah Rancangan Malaysia ke-12 RMK-12. Jabatan Peguam Negara AGC memutuskan untuk tidak mengambil sebarang tindakan lanjut terhadap siasatan polis berhubung laporan Bloomberg tahun lalu yang mendakwa Perdana Menteri campur tangan dalam urusan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Azalina Uthman Said menjelaskan keputusan tiada tindakan lanjut atau NFA itu dibuat kerana tiada keterangan mencukupi bagi meneruskan pendakwaan. Beliau berkata demikian dalam jawapan bertulis di Dewan Rakyat sebagai respons kepada soalan Ahli Parlimen Besut, Cik Muhammad Zulkifli Jusoh berhubung status siasatan terhadap laporan berkenaan. Azalina Az memaklumkan bahawa polis telah menyerahkan kertas siasatan kepada AGC untuk tindakan lanjut selepas SPRM membuat laporan rasmi kepada pihak berkuasa mengenai dakwaan campur tangan berkenaan. Dalam jawapannya, beliau turut menjelaskan bahawa bagi kes melibatkan fitnah di bawah Seksyen 499 Kanun Keseksaan, tiada tempoh had masa ditetapkan untuk memfalkan tindakan jenayah terhadap mana-mana individu yang terlibat. Sementara itu, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN muncul sebagai Kementerian Persekutuan dengan jumlah siasatan rasuah tertinggi sejak 3 tahun lalu apabila Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menyiasat sebanyak 14 kes berkaitan kementerian itu. Perkara tersebut dinyatakan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri Azalina Uthman Said dalam jawapan bertulisnya di Parlimen semalam yang memaklumkan SPRM telah menjalankan 87 siasatan melibatkan pelbagai kementerian antara tahun 2022 hingga 26 September lalu. Mengikut data yang dikemukakan, Kementerian Dalam Negeri berada di tempat kedua dengan 11 kes siasatan, diikuti Jabatan Perdana Menteri dan Kementerian Kewangan yang masing-masing mencatatkan 8 kertas siasatan. Selain itu, Kementerian Pendidikan turut terlibat dengan 8 kes siasatan, manakala Kementerian Pertahanan mencatat 6 kes dan Kementerian Pembangunan Luar Bandar serta Wilayah sebanyak 5 kes. Beberapa kementerian pula dilaporkan bebas daripada sebarang siasatan rasuah dalam tempoh yang sama termasuk Kementerian Belia dan Sukan, Kementerian Digital, Kementerian Luar Negeri, Kementerian Perladangan dan Komoditi. Kementerian Kerja Raya serta Kementerian Perpaduan Negara. Azalina Az menjelaskan bahawa pendedahan ini dibuat bagi menjawab soalan Ahli Parlimen Hulu Terengganu, Rasul Wahid yang meminta kerajaan memperincikan jumlah kes rasuah melibatkan penjawat awam mengikut kementerian dan agensi persekutuan yang terbabit. Muslim Friendly Watch MFW diarahkan menghentikan serta merta semua bentuk promosi dan pengiktirafan menggunakan label Muslim Choice yang berpotensi mengelirukan pengguna Islam di Malaysia. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Muhammad Naim Mokhtar berkata, beliau telah mengarahkan Ketua Pengarah Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM, untuk mengeluarkan kenyataan amaran rasmi terhadap MFW berhubung perkara tersebut. Menurutnya, jika MFW gagal mematuhi arahan dan amaran berkenaan, kerajaan melalui Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna (KPDNHEP) akan mengambil tindakan tegas di bawah Akta Perihal Dagangan kerana menyalahgunakan logo halal atau pengiktirafan yang boleh mengelirukan. Sebelum ini, Jakim menjelaskan bahawa istilah Muslim Choice yang diperkenalkan MFW bukanlah bentuk perakuan halal rasmi dan tidak diiktiraf oleh pihak berkuasa agama negara ini. Susulan teguran itu, MFW tampil memohon maaf secara terbuka kepada rakyat Malaysia, khususnya umat Islam atas kekeliruan yang timbul dan berjanji akan menambah baik sistem dalaman organisasi bagi memastikan perkara sama tidak berulang. Kerajaan Sudan menzahirkan penghargaan kepada Malaysia atas sokongan teguh yang diberikan terhadap negara itu di tengah-tengah krisis berlarutan akibat serangan kumpulan pemberontak. Duta Besar Republik Sudan ke Malaysia, H.E. Hassan Abdul Salam Omer berkata, pendirian Malaysia yang tegas mengecam tindakan pasukan separa tentera Rapid Support Forces RSF membuktikan negara ini berpegang kepada prinsip kemanusiaan dan keadilan sejagat. Menurut beliau, Sudan menaruh kepercayaan penuh terhadap Malaysia sebagai negara Islam yang berpengaruh dan tidak terikat dengan sebarang agenda tersembunyi menjadikannya calon sesuai untuk memainkan peranan penting dalam usaha memulihkan keamanan di negaranya. H.E. Hassan turut menegaskan bahawa konflik yang berlaku di Sudan bukan sekadar pertelingkahan dalaman sebaliknya merupakan konspirasi besar melibatkan campur tangan kuasa luar yang mahu melemahkan kestabilan negara itu beliau menjelaskan kuasa asing tersebut dipercayai memainkan peranan di belakang tabir dalam membiayai serta menggerakkan pihak pemberontak bagi mencapai matlamat politik dan ekonomi tertentu Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nextstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nextstep Malaysia dan subscribe YouTube Nextstep TV. Nextstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.